saya harap sangatlah daripada pihak PAS juga, ISMA juga saya lihat, kita apabila memperkatakan mengaitkan Islam dengan politik, ia bukan soal slogan, tapi ia soal bagaimana the essence of Islamic teaching itu, bagaimana hati budi yang sebenar kepada ajaran Islam itu berjalan. Dalam sejarah Islam, sikit sebelum saya nak masuk, kita dapati Nabi bukan saja ada kerajaan Nabi di Madinah yang keseluruhannya pelaksanaan Islam itu berjalan. Ada juga kerajaan Najasyi, iaitu Ashamah di Habsyah. Najasyi dia masuk Islam, tapi bila dia masuk Islam, kerajaannya kerajaan Kristian. Kalau dia istihar, dia masuk Islam, orang akan buang dia. Dia kekal sebagai pemerintah negara Kristian. Nabi sayang kat dia, Nabi doa untuk dia. Nabi tak kata awak kena turun jawatan sebab kerajaan awak kerajaan Kristian, tapi Nabi kata kepada sahabat, izhabu ila Habsyah fa inna biha malikun la yuzlamu indahu ahad. Pergi ke Habsyah kerana di sana ada raja yang tidak dizalimi oleh dia, tak seseorang tidak dizalimi di sisinya. Sehingga apabila hari dia mati, dia mati di dalam negara Kristian. Bahkan jenazah dia diurus secara Kristian dalam sebahagian riwayat. Tapi dia sebenarnya Islam, dia tak bagi tahu. Dia bayar mahar kepada isteri Nabi, Ummu Habibah. Pada hari dia mati, Nabi kata, matal yaum rajulun salih akhukum Ashamah. Pada hari ini mati lelaki salih, saudara kamu Ashamah. Faqumu wasallu, bangun dan salat. Raja Habsyah, kerajaan Kristian. Sebab itu saya ingin sebut, soal pemerintahan bukan soal lebai, jubah. Saya hormati itu. Tapi soalnya ialah soal kemampuan untuk memberikan makna kepada keadilan dan kebajikan rakyat.